Calon Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim menyifatkan pilihan raya kecil PRKP 132 Port Dickson kali ini bukanlah laluan yang mudah dengan penglibatan 6 lagi calon daripada parti yang bertanding. Jelasnya fokus utama beliau kali ini adalah untuk membantu rakyat khususnya di Port Dickson daripada segi pembangunan, pendidikan dan sebagainya. Sengit tak sengit saya tidak tahu, tapi saya akan kerja kuat dan saya ucap terima kasih jentera parti pengarah pilihan raya dan semua parti wakili di sini, keadilan, DAP, Bersatu, Amanah, sama untuk membantu. Datuk Seri Anwar juga akan terus membela nasib veteran serta keluarga ATM dan meneruskan perjuangan yang telah dilaksana oleh bekas Ahli Parlimen Port Dickson, Datuk Daniel Balagopal Abdullah. Beliau yang hadir diiringi isteri, merangkap Timbalan Perdana Menteri serta anak-anak juga pemimpin tertinggi PKR menyerahkan borang pencalonan pada jam 9.10 pagi tadi.